Okay, kali ni husband request kau ni dog. So, jom. Inilah dia bahan cincang untuk gravy kau ni dog tu. Okay, bawang golden tu korang separate dua tau. Dia sebagai extra, so I buatlah wedges. Barulah lengkap satu set dengan kau ni dog. Macam inilah buat wedges tu, okay? Okay, untuk wedges ni I buat guna air fryer je. Senang sekali jalan masak dengan kau ni dog. Alright, sambung buat gravy corn dog tu. Tumis-tumis semua. Lepas tu nak masukkan cendawan. And then minced beef kita. Ni pula spices yang I guna untuk sos yang gravy corn dog ni, okay? Korang boleh tengok macam-macam ada tu. Boleh pause dulu lah kalau tak sempat. Lepas tu mix. Lepas tu korang tambah air dalam secawan ikutlah. Berapa banyak korang guna daging tu kan. Sambil-sambil tu kukuslah roti. Sedapnya gebu panas tu. Lepas tu assemble and ready to eat. Tak awal sangat. Ni kuah-kuah ni dog tu. Tambah wedges sikit. Nyam-nyam. Good. Alhamdulillah, diorang suka. Okay, selamat mencuba guys.